Okey, kita teruskan tasyahud akhir ataupun tahiyat akhir, sama juga ya. Dia namakan tahiyat kerana di awal katanya tu ada at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibah. Kalau disebut dengan tasyahud akhir kerana di sana tu ada kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah. Jadi tasyahud akhir atau tahiyat akhir sama saja. Ya, sama saja, iaitu dia kalau pada salat yang 2 rakaat, rakaat yang kedua. Kalau salat yang 3 rakaat, rakaat yang ketiga. Kalau salat 4 rakaat, rakaat yang keempat. Itu dia tasyahud akhir ataupun tahiyat akhir. Okey. Selepas tasyahud awal, bila tasyahud awal? Rakaat kedua. Selepas tasyahud awal, Nabi SAW akan bangkit dengan bertakbir dan mengangkat tangan sebagaimana diterangkan sebelum ini. Jadi kalau umpamanya dari rakaat kedua nak naik rakaat ketiga, Rasul berdiri, takbirnya dia angkat tangan. Ya. Jadi sudah sujud tu, sesudah tasawufnya, sudah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli ala Muhammad. Kemudian Allahu Akbar. Jadi tangan diangkat. Tapi pada rakaat yang kedua tidak diangkat ya. Rakaat yang ketiga saja diangkat tangan. Okey. Jadi bila kita mengangkat tangan, untuk lebih ingat lagi baliklah. Yang pertama takbiratul ihram. Yang kedua ketika ruku, Allahu Akbar. Yang ketiga yang tidak sami Allahu liman hamidah. Kalau nak sujud angkat tangan tak? Tidak. Ketika sujud tidak angkat tangan. Okey. Allahu Akbar. Jangan diangkat pula tangan baru kita duduk. Tidak ya. Jadi ketika takbiratul ihram, ketika ruku, ketika balik dari ruku. Itu angkat tangan. Kemudian naik selepas sujud, naik rakaat yang kedua tidak angkat tangan. Ya. Rakaat yang ketiga selepas tahiyat awal kita naik baru kita angkat tangan. Ya. Kalau rakaat yang ketiga. Jadi kalau rakaat yang 2 rakaat saja kita salat, maka tidak ada kita mengangkat tangan selepas sujud, kan? Okey. Jadi Nabi mengangkat tangan sebagaimana diterangkan sebelum ini. Duduk tasyahud akhir ini berlaku pada rakaat yang ketiga untuk salat maghrib atau rakaat keempat untuk salat zuhur, asar dan isyak. Dan rakaat kedua untuk salat subuh. Itu yang tahiyat akhir kan? Okey, tadi dah diapakan. Hukum tasyahud akhir. Ulama telah berbeza pendapat dalam menentukan hukum tasyahud akhir seperti berikut. Kalau mengikut Umar bin Khattab, Ibnu Umar, Asy-Syafi'i dan Ahmad, rukunnya dia adalah rukun dan wajib. Jadi tasyahud akhir rukunnya dia adalah rukun dan dia juga wajib. Itu mengikut Imam Syafi'i. Ya. Imam Syafi'i, Umar bin Khattab pun dapat. Dia rukun, maknanya kalau tertinggal rukun tadi maka tidak sah salat. Dia salah satu daripada apanya. Kemudian dia rukun dan hukumnya wajib. Tetapi kalau mengikut Abu Hanifah dan Malik, tidak wajib, kata dia. Tak wajib tasyahud akhir. Tapi kita tak payahlah ikut mazhab lain tu kan. Kita masuk ikut mazhab Syafi'i. Dia termasuk rukun. Jadi mesti kita baca tasyahud akhir. Okey. Mesti duduk pada rakaat yang ketiga dan membaca tasyahud akhir. Masa membacanya adalah dengan cara dia duduk. Bagi memastikan solat lebih sempurna, elok untuk memastikan agar ia dibaca. Ya? Mesti kita baca. Keperluan ini berdasarkan arahan baginda Nabi SAW, dan setiap arahan yang tidak mempunyai sebarang karinah yang mengalihkannya kepada hukum asal, maka hukum asal dilihat wajib sebagaimana lafaz perintah dalam hadis fal yaqul at-tahiyyatu. Mesti wajib hukum membaca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian tambah dengan selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sampai di situ saja sudah sah salat. Boleh salam. Ya, boleh salam. Tapi kalau nak dapat yang sunat, buat selawat Ibrahimiyah. Nah, kama barakta ala Ibrahim, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Itu dapat pahala sunat yang lebih. Tapi kalau kita nak cepat, imam umpamanya sakit perut, ataupun ada sesuatu yang mabuk, ataupun kita sedang solat qabliyah, tahu imam dah berdiri nak salat fardu, kita sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sampai je lah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kemudian salam. Itu je boleh ya. Boleh macam itu saja. Ataupun kita tambah dengan fil alamin innaka Hamidum Majid. Jadi selawatnya dan kemudian fil alamin innaka Hamidum Majid, iaitu pujian terhadap Allah. Jadi itu boleh. Jadi nanti kita apakan bacaannya ya. Ini sekarang masuk pada cara duduk semasa tasyahud akhir. Semuanya dah tahu dah. Duduknya disebut dengan duduk bukan iftiras. Duduk apa nama? Bukan iftiras lain ya. Iftiras menganjurkan untuk duduk iftiras juga. Kalau mazhab Maliki, Syafi'i dan Hambali, duduk yang sunat bagi tasyahud ialah duduk secara tawarruk. Tawarruk tu artinya punggung kita di lantai. Itu tawarruk. Kalau iftiras macam duduk rakaat yang kedua. Kalau iftiras kita duduk di atas kaki kiri, kan? Kita dah tahu kan cara dia. Dia dah tahu dah ni, tapi untuk apakan balik. Jadi kalau duduk iftiras, kita duduk di atas kaki kanan kita tinggikan, kita duduk di atas kaki kiri. Ini namanya duduk iftiras, iaitu pada rakaat yang kedua dan duduk antara dua sujud macam inilah. Dan kemudian duduk tawarruk untuk rakaat yang terakhir. Maka kita duduk di punggung kita di lantai dan kaki kita di bawah, kaki kiri kita di bawah kaki kanan. Macam ini kan. Jadi kaki kita nak kita himpit, nak kita duduk di atas kaki. Ini namanya duduk tawarruk. Tawarruk ya. Kalau yang tadi itu namanya duduk iftiras. Boleh kan? Dah biasa dah kita buat, cuma untuk lebih kita faham lagi lah. Tapi kalau tak mampu macam tu ustazah, kaki dah sakit, tu ikut seberapa mampu. Jangan nak boleh ustazah. Tak boleh sakit sangat. Itu ikut seberapa mampu. Kalau nak mengunjur lah. Kalau perlu mengunjurkan tak dapat kaki dilipat, kita unjurkan je macam tu. Boleh juga, tak ada salah dia. Boleh saja ya. Okey. Jadi duduk tawarruk adalah dengan punggung didudukkan di atas lantai, kata dia. Kaki kiri dimasukkan ke bawah kaki kanan dan kaki kanan ditegakkan. Mudahnya ia jenis duduk seperti yang diamalkan di Malaysia. Tempat kita lah. Alhamdulillah lah kita dah ikut apa yang ditentukan oleh Rasul, duduk tawarruk ketika rakaat yang terakhir, iaitu ketika tasyahud. Duduk dalil bagi duduk secara tawarruk ini, hatta idza kana fi sajadah allati fiha at-taslim akhraja rijlaihi wa jalasa ala syaqqati aisari mutawarrikan. Mutawarrikan tu yang menjadinya tawarruk tu. Mutawarrikan artinya kaki sekiranya secara bersimpuh. Itulah. Okey, jadi
hingga apabila adalah di masa sujud, selepas sujud maksudnya ini, allati fiha, sujud yang ada padanya taslim, artinya kita nak salam. Jadi duduk rakaat yang kedua pada salat subuh, salat 2 rakaat. Rakaat yang ketiga pada maghrib, rakaat atau dan salat witir kan. Witir kalau langsung 3 tu. Ataupun rakaat yang keempat pada salat yang 4 rakaat, maka kita guna duduknya tawarruk. Akhraja rijlaihi, dia keluarkan kakinya dan duduk di atas syaqqihi, duduk di atas lantai al-aisar mutawarikan, yang kaki kirinya tu diletakkan di bawah kaki kanannya, itulah. Sehinggalah tatkala baginda berada pada sujud terakhir yang ada padanya taslim, baginda mengeluarkan kedua kakinya, artinya dia tidak duduk di atas kakinya dan duduk di atas sebelah kiri secara bersimpuh. Itulah sebelah kiri lah. Tapi kalau lama-lama duduk macam tu sakit juga kaki kan. Biasanya semutan kaki kita. Jadi kalau kita baca Yasin dan tahlil, kita duduk macam tu ataupun dengar apa, memang berulang-ulang lah kita. Sekejap tukar, dah kaki kita tu berlipat, jadi darah tak sampai, tu yang dia kesemutan tu. Okey, dan kemudian juga ada dalam hadis iza jalasa fir rak'ah akhirah. Hadis dalam bentuk lain lah, tapi maksudnya sama juga. Apabila baginda iaitu Rasul duduk pada rakaat yang akhir, qaddama rijlahul yusra, dia kedepankan kaki kanannya, wa nasabal ukhra, dia Rasulullah mengedepankan kaki kirinya dan menegakkan yang satu lagi, iaitu kaki kanan ditegakkan, yang jari-jarinya menghadap ke kiblat, jadi menghadap ke kiblat dan duduk di atas punggungnya atau di atas tempat duduknya. Itu yang dibuat oleh Rasulullah. Jadi kita sempurna salat kita ni, formulanya adalah untuk macam mana salat Rasul. Karena orang ini macam ini, orang ini macam ini. Lebih kalau kita pergi ke Mekah kan nampak macam-macam cara orang tu kan. Jadi kita mana yang betul ni? Mana yang betul? Jadi tak tahu kita yang mana yang betul. Kita contoh orang, dia ikut orang ni. Orang ni buat macam ini, saya buat juga lah macam tu, tak boleh. Jadi kita dengan ilmu membuatnya tu. Kita buat macam, macam ini rupanya Rasul buat. Baru kita ikut. Tengok orang tu salat, salam. Kita pun buat macam tu. Kenapa kau buat? Ku tengok orang di Makkah macam tu. Orang di Makkah tu dah tahu dia tanda, tak dari mana pula dia tahu. Jadi kita belajar salat sempurna ini bagaimana untuk dapat sama dengan salat Rasul, dengan ada dalil-dalil yang tertentu ya. Ada dalilnya berdasarkan perbuatan Rasul. Rasul yang buat macam tu. Sekarang bacaan ketika tasyahud akhir. Kita nak baca tasyahud akhirnya, kita baca dengan makna, bolehkah? Boleh, kita bersama-sama baca. Sikit lagi ya, sikit ya, bukan lama. Kita sampai jam 11 habis. 11-10 minit bolehkah? Soalnya kita ni nak balik kan, nak balik rumah, nak masak apa semua. Okey. Jadi kita baca selawat apa ni, tasyahud ini dengan makna. Ya, dengan makna. Okay, bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Di sebelah kanan tu ada makna dia. Salam penghormatan yang diberkati dan pujian yang baik bagi Allah. Okey. Jadi at-tahiyatul mubarakatuh, salam penghormatan yang diberkati. Ya. Salawatut thayyibat, dan pujian-pujian yang baik. Lillah, untuk Allah. Ada di sebelahnya tu, yang kecil tu hurufnya tu. Ada di sebelah tu. Jadi nanti usahakan membacanya tu dengan makna. Bukan ketika solat ya. Boleh kita faham yang kita
Baca. Kalau tidak sampai bila kita membaca tanpa faham tu. Okey. Jadi kita ulang semula. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Salam penghormatan yang diberkati. Salam penghormatan yang diberkati. Dan pujian yang baik. Dan pujian yang baik adalah milik Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam sejahtera kepada engkau. Salam sejahtera kepada engkau. Wahai Nabi. Wahai Nabi. Rahmat Allah dan berkatnya. Rahmat Allah dan berkatnya. Ulang lagi. Assalamu alayka. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ayyuhan nabiyyu. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam sejahtera kepada engkau. Salam sejahtera kepada engkau. Wahai Nabi. Wahai Nabi. Rahmat Allah dan berkatnya. Assalamu alayna. Assalamu alayna. Wa ala ibadillahis salihin. Wa ala ibadillahis salihin. Kesejahteraan kepada kami. Kesejahteraan kepada kami. Dan kepada hamba Allah yang salih. Dan kepada hamba Allah yang salih. Ulang lagi. Assalamu alayna. Assalamu alayna. Wa ala ibadillahis salihin. Wa ala ibadillahis salihin. Kesejahteraan kepada kami. Kesejahteraan kepada kami. Dan kepada hamba Allah yang salih. Dan kepada hamba Allah yang salih. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi bahawa tiada yang Tuhan yang layak disembah kecuali Allah. Dan lagi, asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang layak disembah kecuali Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad adalah Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad adalah pesuruh Allah. Sampai di sini dulu, ya. Cuba dihafal, diapakan, dipahami. Jadi ingat, wa asyhadu anna Muhammadan, bukan Muhammadun. Kalau kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi kalau la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tidak ada annanya. Kalau asyhadu anna Muhammadar, tapi kalau tidak ada annanya tu Muhammadur. Jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, jangan Muhammadar Rasulullah, ya. Tapi kalau asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi dengan adanya anna, maka dun tu menjadi dan, ya. Dun menjadi dan. Jadi kalau la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, jangan Muhammadar Rasulullah, ya. Salah dia. Itu dah habis.
lepas ini ke lepas Huruf jar. Itu huruf jar. Ini bukan huruf jar. Anna itu adalah huruf mansub yang menasabkan. Ini itu huruf jar. Selepas fi dia baris di bawah. Ini kalau selepas anna dia berbaris di atas. Okey, faham kan? Jadi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau kita qamat, kita iqamah kan, kita biasa iqamah, azan kita tak ada lah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jangan wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, salah. Tapi kalau tahlil, zikir, kita tahlil la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maknanya kan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi kalau untuk ikamat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi itu kita kena beza ya. Okey, sampai di sini saja. Mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan dan ketenangan pada kita di dalam kehidupan kita, dan kita harapkan semua kita masih lagi berada akan datang akan dapat sihat berterusan insya-Allah ya. Jaga diri masing-masing ya. Jaga diri, mudah-mudahan, dan dekatkan diri pada Allah. Mohon pada Allah, mudah-mudahan Allah menjaga kita ya. Sekian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.